kata untuk korang kat luar sana tu, hati-hati dah bila terima duit 100 macam ni. Sebuah perkongsian video, seorang wanita meminta orang ramai berhati-hati bila menerima duit RM100 kerana ada yang cuba menggunakan duit palsu. Dia juga telah terkena dengan seorang customer yang datang ke 7-Eleven untuk top up Touch and Go e-wallet sebanyak RM200. Memang betul-betul licik. Menurut wanita itu, dia memberitahu dua buah kedai telah terkena dengan orang yang sama di kawasan Kuantan. So, hati-hati guys. Rata-rata netizen meninggalkan pelbagai reaksi komen mengenai perkongsian ini. Okay, untuk korang kat luar sana tu, hati-hati dah bila terima duit 100 macam ni. Korang tengok ni. Sebijik tau macam ni. Dah lah palsu. Touch and Go e-wallet dia beli RM200.